Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Syukur kita pada Allah SWT kerana pada hari ini kita dapat bersama-sama menjayakan minggu destinasi siswa pelajar baru 2021. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam yatim di hatiku. So pada hari ini kita bertuah kerana bersama-sama kita Uh, merupakan seorang yang tidak asing lagi di kalangan pelajar-pelajar UITM yeah, beliau yang dilahirkan pada 26 Mei 1970 di Botakan dan Perak uh, mempunyai dua orang anak uh, mendapat pendidikan degree di UITM master di University of Salford UK dan juga PhD di University Malaya uh, ketukahan beliau tidak dapat disangkan lagi kerana beliau telah mendapat anugerah pentadbiran dari Asia Education Leadership Award 2018 oleh CMO Asia and World Education Congress. Pelibatan beliau bersama masyarakat terlalu banyak ya antara antara yang yang terkini adalah beliau sebagai panel penasihat Jabatan Arkib Negara. Beliau juga adalah ahli lembaga pengarah Melaka State Library Corporation. Beliau juga merupakan pengerusi Ikatan Trust Minda Malaysia. Ya dan di peringkat UiTM beliau sebagai profesor di fakulti banyak menghasilkan pelajar-pelajar master dan PhD ya, di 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 fakulti ya. dan jawatan uh, beliau juga pernah menyandang beberapa jawatan di peringkat UiTM seperti timbalan dekan fakulti pengurusan maklumat pengarah institut pemikiran dan kepimpinan Melayu Impak UiTM dekan fakulti pengurusan maklumat dan juga yang terkini memegang jawatan sebagai timbalan naib chancellor hal ehwal pelajar UiTM. Beliau adalah Profesor Dr. Muhammad Sazili bin Zahibi. "Terima kasih Prof kerana sudi hadir pada sesi kita pada hari ini." Terima kasih, yeah. Wali. Okey, uh, Prof, uh, boleh kita mulakan sesi perbincangan ya, kita pada hari ya. ini? Okey. Okey, bersama-sama kita pada hari ini adalah pelajar-pelajar baru ya eh, Prof. Jadi pelajar-pelajar baru ni banyaklah masalah-masalah pelajar-pelajar baru ni seperti keyakinan diri ya. Yeah. And then ada uh, juga uh, isu pelajar-pelajar ni adalah keselamatan eh? dan juga pelajar-pelajar uh, mungkin ada ada tertanya-tanya apakah kemudahan-kemudahan yang yang uh, yang disediakan kepada pelajar-pelajar di universiti. Jadi bolehkah uh, Prof uh, uh, bercerita sikit apakah peranan bahagian hak pelajar ni uh, kepada pelajar-pelajar baru ni. Silakan Prof. Terima kasih Ustaz Iman. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aa, kepada anak-anak pelajar UiTM yang saya kasihi sekalian. Ya. Aa, pertama saya ucapkan tahniah kerana aa, telah berjaya aa, dipilih untuk melanjutkan pelajaran ke Universiti Teknologi MARA di dalam pelbagai bidang dan juga aa, di pelbagai kampus ya. Jadi aa, ianya merupakan satu kejayaan dan juga satu aa, detik istimewa sebenarnya dalam kehidupan kita apabila kita Uh, diterima melanjutkan pelajaran ke universiti. Jadi berbalik kepada persoalan yang dibangkitkan oleh Dr. Asman sebentar tadi tentang tentang fungsi pada saya, ya, pada fungsi apakah dia fungsi dan juga peranan yang perlu dimainkan oleh bahagian alih awal pelajar di mana bahagian yang wujud untuk menguruskan pelajar dari segi dua perkara yang pertama yang melibatkan fungsi uh, kebajikan eh dan juga yang melibatkan uh, pembangunan pelajar eh jadi fungsi-fungsi tersebut kita boleh lihat daripada pelbagai uh, jenis eh yang pertama ialah dari segi uh, mengadakan kemudahan pada pelajar yang mencakupi aspek kemudahan asrama eh sebagai contoh uh, kemudian tu untuk menyediakan bantuan eh pakej-pakej bantuan kepada pelajar-pelajar yang yang uh, berkelayakan untuk uh, menerimanya eh. Kemudian ianya juga melihat kepada bagaimana uh, bahagian awal pelajar ini mampu untuk menyelaraskan perhubungan antara pelajar, perhubungan antara pelajar dengan universiti dan juga perhubungan antara pelajar dengan agensi-agensi luar eh perkara-perkara yang melibatkan kerjasama kepada aspek-aspek pembangunan pelajar Kemudian, uh, ianya juga melihat kepada uh, bagaimana HCP berfungsi ataupun alih awal pelajar berfungsi untuk uh, menguruskan aktiviti-aktiviti core curriculum eh, core curriculum di mana pelajar-pelajar akan terlibat sepanjang pengajian ini untuk mengambil kursus-kursus core curriculum. Jadi, kursus-kursus core curriculum ini melihat kepada soal... Uh, fungsi eh fungsi untuk membangunkan uh, pelajar dari segi kepimpinan sahsiah dan juga uh, dari segi uh, integritinya dari segi a uh, sahsiah dan diri pelajar ya. kemudian uh, fungsi HCP juga ialah melihat kepada bagaimana menguruskan kesejahteraan dan juga keselamatan pelajar terutamanya yang berada di dalam kolej. Okay. Jadi uh, adalah tanggungjawab HCP untuk memastikan pelajar-pelajar uh, dapat meneruskan ataupun uh, meneruskan pengajian mereka dalam keadaan yang selesa eh, okay. dan juga uh, keadaan yang yang uh, convincing eh okay. convenient sorry convenience eh yeah. okey uh, kemudian itu kita lihat juga eh peranan pada uh, pelajar ialah bagaimana uh, kita melihat kepada aspek soal soal uh, pembangunan pelajar yang menjurus kepada aktiviti sukan eh uh, koher tadi satu perkara dan juga aktiviti sukan, aktiviti kebudayaan eh yang mana kita juga cuba menggilap bakat-bakat terpendam yang ada di kalangan pelajar yang yang boleh diketengahkan di peringkat yang lebih tinggi ataupun sebagai satu sebagai satu uh, elemen yang terlibat dalam uh, membangunkan pelajar. Saya rasa uh, itulah lebih kurangnya uh, Dr Azman. Fungsi bahagian hal pelajar di UiTM ini yang yang cukup penting eh, untuk memastikan pelajar-pelajar ini dalam sepanjang pengajian mereka eh uh, mereka benar-benar dapat uh, belajar dan juga uh, mendapat pengalaman yang yang penting semasa pengajian mereka. Okay, masih Prof berdasarkan apa yang Prof nyatakan tadi memang banyak usaha-usaha yang bahagian haiwan pelajar uh, sediakan ya eh, ataupun servis-servis yang disediakan untuk pelajar. Namun pelajar sendiri perlu ada inisiatif lah Prof eh, untuk mendapatkan uh, apa ni uh, servis-servis tersebut lah ya. Yeah. Uh, jadi Prof uh, kalau kita tengok statistik terkini di website uh, UITM ya yeah, terdapat seramai 172,659 orang pelajar yang aktif sekarang ni di seluruh sistem UITM ya. Yeah. Jadi pelajar-pelajar ni akan menghabiskan masa di fakulti, di kolej, ya, di sekitar di sekitar kampus ya. Bagaimanakah pihak BHCP ni memastikan setiap pelajar ni mendapat uh, kata apa? Pelajar tidak terkena, no no one left behind, tidak terkena untuk mendapatkan bantuan dan dan apa ni dan perkhidmatan daripada BHCP ni. Ah uh, silakan. Okey. Uh, ini soal perkhidmatan eh, perkhidmatan yang disediakan kepada pelajar. Jadi uh, perkhidmatan disediakan kepada pelajar sebenarnya kita boleh katakan uh, 24 jam. Eh. 24 jam di mana pihak bagian haiwan pelajar bertanggungjawab eh, untuk membantu dan juga menguruskan pelajar uh, selama 24 jam sehari. Eh. Maknanya uh, sepanjang masa kita uh, perlu memastikan pelajar-pelajar dalam keadaan yang yang baik dan juga selesa uh, dalam mereka uh, meneruskan pengajian mereka. Eh. Jadi uh, kita bagikan kepada dua uh, dua apa dua dua segmen ataupun dua segmen ataupun dua pihak yang akan bertanggungjawab untuk menjaga pelajar sepanjang pengajian mereka. Eh. Yang pertama kalau kita tengok uh, bagian pelajar di, di peringkat fakulti eh dianya bermula daripada pukul 8 pagi sampai 5 petang adalah tanggungjawab dekan dan juga timbalan dekan hal eh pelajar dan juga pensyarah-pensyarah eh ya eh, untuk memastikan pelajar-pelajar dalam keadaan yang teratur dalam keadaan yang uh, dalam keadaan yang selesa dan juga dalam keadaan yang mana mereka perlu dibantu sekiranya mereka memerlukan bantuan eh jadi a uh, itu dalam keadaan office hours. Selepas waktu pejabat 5 hingga ke 8 pagi ya, eh, 8 pagi uh, esoknya. pelajar pelajar akan di uh, dibantu eh kalau katalah mereka yang duduk di college, mereka akan dibantu oleh pengetua ataupun uh, staff resident college yang dilantik eh yang kita boleh katakan mereka ini akan berfungsi sebagai bapa angkat mereka. eh tumbuh angkat mereka. Yang setiasa kita kita tahu uh, staf-staf di college ini uh, duduk bersama-sama dengan pelajar uh, dan juga yang memahami masalah pelajar tetapi dalam masa yang sama pelajar-pelajar kena beritahu kepada mereka ya apakah masalah yang dihadapinya. Hmm. Ini perkara paling penting yang pelajar-pelajar kena mainkan peranan peranan untuk diri sendiri dan juga untuk kawan-kawan kita ya? kita biarlah malu bertempat maknanya malu bertempat itu jangan sampai kita malu ingin menyebabkan diri kita dalam keadaan kerugian kita malu menyebabkan kita uh, menghadapi kesusahan yang menyebabkan diri kita menderita ya? dalam masa yang sama kita juga memainkan pandangan kita sebagai rakan-rakan uh, uh, sepengajian ataupun sebilik dalam kolej kita Eh, untuk uh, Menyelesaikan masalah mereka Dengan, dengan berhubung dengan pihak Pengertua college dan juga staff resident college eh, Supaya masalah itu Boleh diselesaikan Sebab saya uh, ingin Mengingatkan kepada anak-anak pelajar sekalian eh, uh, UITM Tidak akan membiarkan Urusan UITM tidak akan membiarkan Kamu berada dalam kesusahan Kami akan cuba bantu Sebaik mungkin Sekiranya ada masalah-masalah yang melibatkan kamu hingga mengganggu kepada pengajian dan juga kesejahteraan hidup kamu. Eh, kami tidak uh, tidak mahu keadaan begitu terjadi pada pelajar-pelajar kami. Tetapi pelajar-pelajar kena mainkan peranan eh, untuk menjaga diri dan juga menjaga kawan-kawan kita, rakan-rakan kita. Jadi kehidupan dalam kolej nanti uh, secara bermasyarakat itu penting maknanya kita harus duduk dalam asrama ataupun kolej secara bersatu padu uh, ambil tahu antara satu sama lain eh? dan juga sama-sama kita melihat bagaimana kita boleh uh, boleh membantu kawan kita untuk membetulkan diri masing-masing selain daripada membetulkan diri kita itu penting itu maknanya apabila dalam kolej itu dianggap sebagai hidup bermasyarakat eh? jadi kita ada uh, kem masyarakat kampus jadi masyarakat kampus tu ertinya mereka yang duduk dalam asrama ataupun dalam uh, hostel kita eh dan mereka kena hidup saling bantu-membantu dan juga terutama hal-hal yang menyebabkan kesusahan. Tapi itu pada mereka yang duduk di asrama eh atau di kolej. Bagaimana pula dengan yang duduk di luar? Eh, tu di luar ataupun dipanggil sebagai run, -run residential uh, student kita ada eh kita ada pengetua ataupun staff resident college yang bertanggungjawab juga daripada pukul 5 petang hingga pukul 8 pagi untuk membantu pelajar meneruskan kelangsungan kehidupan sebagai seorang pelajar di luar college dengan lebih selesa. Eh, jadi ini pun sama, kita sesama kita uh, kena sentiasa peka dengan permasalahan diri kita sendiri dan juga kawan-kawan kita dan kita maklumkan secara bersama kepada UiTM iaitu kepada pengetua kolej dan juga kepada kepada uh, SRK eh, untuk menyelesaikan masalah tersebut. Jadi uh, tidak perlu masalah itu kita bawa ke pihak yang tidak bertanggungjawab kepada kita. Yang bertanggungjawab kepada kita ialah pengetua dan juga staff resident staff college. Yang memang UiTM lantik mereka dan mereka berkhidmat dengan UiTM untuk memberikan eh untuk memberikan perkhidmatan kepada pelajar pelajar uh, dengan secemerlang yang boleh dengan sebaik yang mungkin. Itu itu juga perkara yang sama eh berlaku di peringkat uh, UiTM cawangan di kampus-kampus cawangan. Di kampus-kampus cawangan kita ada Timbalan Rektor Hal Ehwal Pelajar yang bertanggungjawab kepada kesejahteraan dan menguruskan bahagian hal ehwal pelajar. Dan kita ada purus-purus asrama eh di sana okay. ada pengetua dia ada pengurus pengetu as uh, pengurus asrama dan juga SRK yang peranan dan tanggungjawab pun hampir sama sama sistem dia ah, sama dia okay. eh dan juga di Singapura uh, sewangan juga ada SRK SRK pun ada pengetua juga sama mm -hmm. eh so ada pengurus mm -hmm. juga yang bertanggungjawab eh mm -hmm. jadi begitulah saya harap Atul Azman eh mm -hmm. pelajar dan anak pelajar kita ni dapat mm -hmm. dapat apa ni uh, uh, hidup sebagai pelajar UiTM di dalam kolej ataupun luar kolej dengan semangat bantu membantu Antara satu sama lain Mereka bantu membantu sama mereka dan mereka membantu pengurusan UiTM untuk memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada pelajar. Saya tertarik dengan prof kata tadi ya kita bantu hampir 24 hours bro. ya Ya, kita ready ya BHP ready 24 hours. Dia sama macam pelajar-pelajar patut ada satu perasaan macam uh, macam tim bola Liverpool lah you will never walk alone kan. Uh, BSCP sentiasa bersama anda pelajar-pelajar. Eh uh, jadi pelajar pelajar harus uh, tahu uh, macam mana untuk mendapatkan bantuan jika menghadapi uh, masalah sepanjang uh, menjadi mahasiswa di UiTM ya. Jadi uh, kita ke soalan seterusnya Bro. Yeah. So antara objektif uh, UiTM ni adalah untuk menghasilkan graduan yang seimbang eh uh, bercirikan keusahawanan dan juga kompeten di prasada antarabangsa. Jadi untuk mencapai objektif ni, eh, uh, pihak universiti telah menggariskan panduan di dalam uh, perancangan strategik UITM 2025 di mana uh, menekankan uh, antara soft skill soft skill yang ada pada pelajar adalah ISI, uh, IDAT. Eh. Kalau kita tengok uh, ESI itu untuk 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 uh, apa ni, pejabat ataupun institusi dan IDAT itu untuk warga UITM, Bro. Kalau kita uh, si, uh, le pergi lebih mendalam, IDAT itu adalah I itu ilmu, D itu disiplin. A itu amanah, uh, rajin, R itu rajin dan T itu tanggungjawab ya. So bagaimanakah Prof uh, melihat nilai-nilai ini perlu uh, dihayati dan diamalkan oleh pelajar, Prof silakan. Masih uh, apabila kita melangkah masuk ke university, eh, sudah tentu apa yang kita inginkan ialah untuk mencapai kejayaan, membekalkan diri kita dengan ilmu pengetahuan eh pengetahuan supaya ianya boleh memandu dan juga memberikan kita satu kehidupan yang baik eh apabila kita keluar daripada universiti dan juga yang paling penting juga ialah supaya kita dapat uh, menjadi warga negara yang berguna kepada agama bangsa eh, dan juga negara jadi sudah tentulah ada nilai-nilai tertentu yang perlu ditanamkan kepada diri kita sendiri. Eh, bukan kita tanamkan nilai itu kerana uh, ada pihak tertentu yang nak kita buat begitu. Tetapi UITM memang sentiasa akan memberikan idea-idea ataupun ilmu-ilmu ataupun nilai-nilai yang boleh mengembangkan potensi pelajar supaya pelajar-pelajar ini okay, apabila mereka bergraduan mereka boleh uh, bersedia untuk menyumbang kepada masyarakat dan melakukan sesuatu yang boleh menyelesaikan uh, permasalahan masyarakat supaya mereka boleh meningkatkan eh kualiti kehidupan masyarakat. Jadi uh, tadi disebutkan tadi tentang tentang nilai-nilai ya, eh, nilai-nilai hmm. ataupun uh, yang di pegang oleh UiTM di mana nilai-nilai tersebut juga ingin dipastikan supaya pelajar-pelajar uh, dan juga kakitangan menghayati dan juga mengamalkan, eh, mengamalkan nilai-nilai tersebut. Yang pertama tadi disebut sebagai uh, nilai ilmu. Eh, nilai hmm. ilmu, maknanya kita sentiasa, eh, sentiasa dalam keadaan uh, memberikan ilmu pengetahuan itu. Sebagai satu tempat yang utama eh? Jadi di sini, di mana kita di UITM ini Tak kira pelajar ataupun uh, ataupun uh, Staff akademik Kita kena mengamalkan budaya ilmu yang Yang berkualiti yang bagus eh? Bila kita ada budaya ilmu Kita akan sentiasa menghargai ilmu Dan kita juga Akan sentiasa Uh, melibatkan diri kita eh, melibatkan diri kita dalam program-program keilmuan di ITM ini cukup banyak bukan hanya dalam kelas kita juga ada aktiviti-aktiviti keilmuan yang melepasi sepadan kampus eh, kita hantar pelajar kita ke luar negara dalam program-program summer camp sebagai contohnya program-program uh, pertukaran pelajar eh, itu semua atas dasar untuk menimba ilmu pengetahuan di mana saja berada tidak sekira dalam kampus luar kampus supaya uh, kita dapat memperkemaskan diri kita kita dapat uh, melengkapkan diri kita dengan pengetahuan yang penting supaya cabaran semasa boleh kita tangani semasa okey kemudian dari segi disiplin kita tidak akan berjaya tanpa disiplin itu adalah kunci kejayaan kunci kejayaan kalau kita tengok di mana-mana pun tuan -tuan, eh? askar okay. pun sama askar ke tentera ke betah lagi pelajar eh? Uh, konsep ilmu itu sendiri pun adalah konsep disiplin di mana ianya menekankan soal uh, ketertiban ataupun uh, aturan eh, yang, yang perlu perlu diikut. Eh, jadi disiplin amat penting dalam kita hidup sebagai seorang pelajar. Percayalah pada saya bahawa disiplin itu akan menentukan kejayaan kamu bukan sahaja sebagai seorang pelajar tetapi kejayaan kamu untuk menjadi seorang warga negara yang berjaya dan juga satu hari besok untuk menentukan sama ada kamu berjaya atau tidak dalam kerjaya kamu. Jadi soal disiplin ini saya mohon anak-anak UiTM ya uh, berikan tumpuan dan cuba sedaya mungkin untuk kita mematuhi eh disiplin yang telah kita yang telah ditetapkan oleh UiTM di mana disiplin tersebut semuanya untuk kepada uh, kebaikan bersama. Eh kebaikan disiplin itu sebenarnya untuk meningkatkan prestasi kita. Disiplin itu juga untuk meningkatkan kualiti kehidupan kita sebagai uh, insan eh di muka bumi ini dan juga sebagai seorang warga negara eh yang yang apa yang negara yang kita cintai ini. Kemudian kita tengok pula dari segi uh, Lainnya nilai-nilai aidat itu Ialah dari segi amanah eh? Amanah ini berkait dengan Aspek integriti eh? Apabila kita datang ke UITM ini uh, Belajar Kita dipilih eh, Dipilih untuk belajar di UITM ini Apabila kita dipilih, kita dilantik Sudah pastinya kita ada amanah yang perlu kita perlu kita tunaikan, perlu kita pegang dengan baik dan perlu kita laksanakan. Jadi amanah yang paling penting sekarang ini sebagai seorang pelajar ialah masuk belajar dalam UITM dan pastikan kamu uh, menghayati kehidupan kamu sebagai seorang pelajar untuk memastikan kamu ada pengalaman besok apabila kamu bergraduan ya dan juga kamu kena pastikan bahawa kamu uh, tamat dengan secemerlang yang mungkin ya itu adalah amanah yang kamu pegang bukan hanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan kita amanah sebagai khalifah di muka bumi ini saya sudah pasti juga saya rasa yang paling penting amanah pada diri kamu eh, sebagaimana kamu diamanahkan oleh ibu bapa kamu untuk berada di UiTM ini amanah penting supaya kita dapat melihat kepada kehidupan masyarakat yang lebih baik pada masa depan kerap apabila kamu tamat pengajian kamu perlu jadi orang yang amanah. Orang yang amanah maknanya orang yang berintegriti, orang yang tidak melanggar nilai-nilai uh, ataupun undang-undang, ya. Nah, jadi soal amanah ini amat penting kita jaga apabila kita uh, mampu menguruskan amanah yang diberikan kepada kita dan kita akan mendapat kepercayaan yang tinggi dan itu akan memudahkan kehidupan kita pada pada masa depan dan juga dalam keadaan semasa. Hmm. Ya. Okey kemudian tu segi aspek uh, rajin eh rajin. Itu Aidat selalunya ialah satu-satunya cirinya ialah rajin. Hmm? Jadi maknanya kita sentiasa proaktif eh sentiasa proaktif melihat kepada uh, aspek bagaimana kita ingin membangunkan diri kita eh dengan ilmu, pengetahuan dan juga pengalaman sebanyak yang mungkin. Dan juga rajin ini juga berkaitan berkait dengan dengan soal bagaimana esok kita menjadi warga pekerja. Saya so, sekiranya kita rajin, insyaAllah organisasi kita akan maju. Betul. Eh? Ha, tapi kalau kita lah kita malas, organisasi kita pun akan malap. Eh? Jadi hey, soal rajin ini amat penting ada dalam pelajar-pelajar UITM. Sebab itulah kita, kita lihat AIDAT itu eh, melihat kepada soal-soal rajin. Di mana rajin itu juga adalah soal supaya tanggungjawab yang diberikan itu dapat di, Uh, dilaksanakan sebaik yang mungkin. Eh, okay. right. Begitulah saya yeah. rasa eh uh, uh, kupasan yang boleh hmm. saya berikan hmm. tentang soalan tersebut. Ya. Eh. Rasanya profesor rasa kupasan yang yang menyeluruh Prof. yang Prof hmm. baru bagi tadi mula aidat ni boleh dipraktikkan daripada pelajar di universiti dan juga apabila graduan bekerja Uh, di syarikat, di mana-mana dan juga sehinggalah menjadi seorang warga negara Malaysia yang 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 yang, yang, yang baik lah eh, kalau kita amalkan aidat ni ya eh. uh, jadi Prof, uh, seterusnya ya Prof uh, saya rasa pelajar-pelajar uh, baru ni perlu tahu berkenaan dengan uh, makna kewujudan UITM ni lah uh, sebagai membantu uh, masyarakat Melayu Bumi Putra iaitu masyarakat uh, yang majoriti di Malaysia ini mendapat pendidikan yang sebaiknya dan kita semua ambil maklum bahawasanya uh, kemakmuran sesuatu negara itu adalah berdasarkan isu-isu uh, yang bagaimana mereka menangani isu-isu uh, yang majoriti bro uh, pihak yang majoriti kan uh, jadi uh, jika uh, pihak majoriti ini tidak ditangani dengan baik ya eh, akan memberi kesan yang negatif kepada uh, kemakmuran dan kemajuan di sebuah negara ya eh. jadi bagaimanakah eh, prof kita uh, mahasiswa ini dapat menerapkan semangat UiTM ni Ha, supaya pelajar-pelajar ni bergraduan dan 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 memperjuangkan ha, kewujudan UiTM ini untuk memper, memperkasakan uh, agenda uh, Melayu Bumi Putera Prof. Silakan mahu. Terima kasih uh, Azman atas soalan yang saya rasa uh, yang menyentuh sedikit tentang sejarah kewujudan UiTM saya nampak ya. Jadi memang kita mengharapkan agar pelajar-pelajar uh, UITM adalah pelajar-pelajar yang memahami dan juga menghayati kewujudan UITM ini eh uh, sebab tu kita sebut UITM di hatiku eh bila apabila pelajar-pelajar UITM uh, memberi salam ataupun menyebut sebab UITM di hatiku maknanya dia ada perkara yang tersirat lebih daripada soal eh soal uh, melakukan begini dia okay, soal yang bagaimana Ianya tertanam dalam jiwa dan pemikiran kita bahawa UITM ini merupakan satu uh, bukan hanya tempat untuk kita belajar tetapi juga yeah, Ianya juga adalah uh, sebagai satu perjuangan yeah, perjuangan dalam kehidupan kita sebagai masyarakat uh, Melayu dan juga punya putra di dalam negara ini. Yeah. Jadi justru itu amat penting kita melihat kepada penghayatan dan juga kepada perasaan kasih sayang eh kepada UiTM itu. Dan perkara tersebut tidak akan muncul atau timbul dalam diri kita sekiranya uh, kita tidak pertama kan eh, kita tidak memahami uh, sejarah UiTM itu, peranan UiTM itu. Eh perlu difahami bahawa UiTM ini wujud sejak tahun 51 mulanya eh sehinggalah sekarang telah pun melalui fasa yang begitu lama. Dan kira-kita boleh lihat UITM ini sebenarnya kalau sebagai sebagai pusat pengajian, ia pusat pengajian yang yang paling tua, heh. Uh, tapi dia jadi universiti pada tahun 1999. Tapi untuk jadi universiti itu uh, banyak banyak kisah-kisah uh, perjuangan yang dilalui sehingga dia mencapai kepada tahap universiti. Eh? Jadi yang ini, hasilnya uh, pelajar-pelajar fahami saya percaya pelajar-pelajar akan akan sayang UIAM ini eh uh, sebab apa sebab dia bukan hanya sebagai satu tempat pengajian tetapi dia juga satu uh, institusi yang boleh saya katakan uh, uh, institusi orang Melayu dan putera yang dekat di hati di hati orang Melayu sebab kita boleh katakan uh, sebagai besar eh warga uh, Melayu dan putera dalam negara ini mereka adalah uh, alumni ataupun pelajar-pelajar UITM okay. jadi di situ soal sentiasa cuba untuk memahami uh, UITM itu dari segi sejarahnya penting okay. jadi pelajar-pelajar saya harap uh, cuba dapatkan maklumat tentang UITM itu apa dia okay. uh, sebanyak yang mungkin kita boleh dapatkan UITM itu daripada library, daripada uh, uh, internet daripada website dan sebagainya jadi itu penting kita baca supaya kita memahami UITM itu sepenuhnya dan kita kena faham kerana apa dia wujud dan di bawah akta mana UITM itu wujud supaya dari segi undang-undangnya UITM ini merupakan sebuah institusi yang sah dan juga uh, mengikut uh, perlembagaan negara kewujudannya okay? kemudian itu uh, yang kedua kita juga kena melihat kepada soal soal uh, kenapa kita datang ke UiTM ini sebagai pelajar UiTM ya yeah. sekiranya kita uh, sebagai seorang pelajar yang menghargai UiTM ini sudah pastinya kita datang dengan rasa penuh tanggungjawab untuk menyunaikan tanggungjawab kita ya yeah, uh, tanggungjawab kita dan belajar sebaik yang mungkin dan cuba mencapai kejayaan secemerlang yang mungkin dan cuba juga mendapat ataupun mendapatkan pengalaman-pengalaman dalam kampus yang yang berguna untuk dicita. Ya. Eh? Itu salah satu cara kita menyayangi UiTM. Sekiranya kita kata kita menyayangi UiTM kita tidak faham sejarahnya, tidak kena. Yang kedua yang kedua saya katakan sekiranya kita uh, memahami dan menyayangi UiTM tetapi kita tidak berperanan sebagai pelajar UiTM juga, tidak kena. Kita nak lahirkan pelajar yang yang boleh mampu membawa UITM ini kepada soal konsep global renowned university. Kita cuba menjadikan sebuah universiti yang terkemuka dalam negara ini, menjelaskan potensi kita dan potensi universiti ini boleh kita capai apabila kita ada pelajar pelajar yang memahami peranan mereka selain daripada pesara-pesara. Ini eh? pelajar juga ada peranan yang penting untuk kita mencapai tahap yang kita uh, kita gariskan dalam perancangan strategik kita. Jadi uh, soal perhatian yang seperti ditanya oleh Dr. Azman itu penting kepada saya. Kemudian kita kena faham juga dari segi aspek uh, bagaimana kita sentiasa eh, sentiasa uh, melihat kepada eh, kepada peranan kita sebagai mahasiswa. Eh. Tadi sebagai uh, sebagai apa ni, pelajar tetapi mahasiswa juga peranan penting. Bagaimana kita boleh uh, melihat idea-idea baru Bagaimana kita boleh menggerakkan uh, mahasiswa mahasiswa kepada program-program yang boleh mendekati masyarakat, eh? mendekati masyarakat sebab uh, peranan kita sebagai mahasiswa juga ialah bagaimana kita boleh melatih ataupun memindahkan pengetahuan yang kita ada eh, kepada masyarakat ataupun uh, ke Masyarakat yang lebih yang melibatkan sekolah-sekolah sebagai contohnya okey begitulah jadi kemudian itu dari segi aspek lain bagaimana kita uh, menghayati adab sopan eh sopanan dan kesusilaan kita dalam kita menjaga uh, nama baik UiTM itu juga merupakan penghayatan kita terhadap UiTM sekiranya kita tidak ada uh, soal kesopanan dan kesusilaan dalam menjaga uh, nama baik UiTM itu juga satu perkara yang kita nampak penghayatan yang masih lagi longgar eh okay. di kalangan pelajar kita. Uh -huh. Jadi saya saya menyeru kepada anak-anak pelajar UiTM eh uh, kita sama-sama menghayati UiTM, sama-sama kita menjalankan peranan kita dan yang terakhirnya sama-sama kita uh, menjaga nama baik UiTM sebagai sebuah institusi yang berjasa kepada orang Melayu dan Bumiputra Melayu dan diri kita sendiri ya jadi tidak ada apa untungnya kita sebagai uh, warga UiTM yang terdiri daripada staf, pelajar eh? uh, ya. UiTM ini uh, ah mendapat kecaman daripada masyarakat contohnya dia disebabkan oleh isu-isu yang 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 tidak benar contohnya ya. Eh? Jadi sama-sama kita uh, ada peranan tersebut. Saya ya eh? dan juga anak-anak semua ya. Eh? Itu zor ya. Itu ada peranan untuk memastikan UiTM ini menjadi sebuah institusi yang yang apa yang ada uh, nama baik dan juga uh, mempunyai peranan yang begitu hebat dalam kesejahteraan uh, masyarakat Melayu dan Melayu Putera. Jadi kita kena jaga sebaik mungkin. Okey Prof, uh, tadi Prof ada menyatakan uh, apa ni UiTM di hatiku ya. Uh, dan yeah. kita juga ada lagu UiTM di hatiku dan para pelajar bolehlah. Uh. Uh, meneliti setiap uh, seni kata uh, lagu tersebut eh, amat menyentuh jiwa dan juga uh, pelajar akan faham lah tentang kewujudan eh, uh, UITM dan juga apa sebenarnya makna UITM di hatiku seperti Prof kata tadi ya, eh, uh, maknanya bila pelajar dah kata UITM di hatiku ni kita perlu mempertahankan UITM ya, perlu menama, mempertahankan nama baik UITM dan juga untuk ini juga baik untuk uh, pelajar pelajar di mana kalau nama UITM baik para pelajar sebagai graduan juga akan mudah untuk mendapat pekerjaan dan dan seterusnya lah ya yeah. okey jadi prof sebelum kita pergi ke agenda terakhir kita lah untuk merasmikan EISI index ni a uh, hari kata mungkin prof boleh bagilah hasrat dan kata-kata nasihat uh, prof uh, kepada semua pelajar pelajar baru ni ya yeah. uh, ada sedikit kata-kata hikmat daripada prof Terima kasih uh, Dr. Azman Pada-pada anak-anak pelajar yang saya kasihi Sama-sama ya, uh, kita uh, jayakan peranan dan tanggungjawab kita sebagai warga UITM Pelajar-pelajar uh, uh, lakukan peranan dan tanggungjawab untuk jadi pelajar yang cemerlang Pelajar yang cemerlang ialah pelajar yang menghayati nilai ilmu, nilai disiplin nilai integriti eh ya, dan yang terakhirnya nilai adab dan kesusilaan untuk dalam kehidupan kita itu yang paling penting dan kepada pensyarah dan pastinya kami semua di di UiTM ini akan cuba sebaik mungkin untuk memastikan pelajar mendapat pengetahuan dan pengalaman sebagai seorang mahasiswa dengan dengan yang terbaik ya ha, jadi pesanan saya kita hayati dengan jawab kita sama-sama, ya, bukan hanya pelajar pada saya, pesyarah bersama tetapi pelajar ya, harapan saya, uh, kamu uh, timbullah pengalaman dan juga pengetahuan sebaik mungkin dan uh, lihat segala-galanya dalam kehidupan kita sebagai seorang graduan ini dengan positif walaupun ianya pahit sebab apa, semuanya itu adalah dugaan dan juga ujian eh, di dalam kehidupan kamu sebab sesungguhnya, berada di universiti ini merupakan salah satu fasa dalam kehidupan kita, Eh? Kita bermula dengan uh, lahir ke bumi ini dan kita uh, masuk tadika, kita pergi sekolah rendah, kita pergi sekolah menengah, Eh? Sekarang ni kita berada di fasa kita pergi di universiti dan kamu sudah pastinya kamu telah berjaya di fasa-fasa yang sebelumnya, Eh? Jadi kamu sekarang ni di fasa universiti dalam kehidupan kamu, Eh? Jadi pastikan ianya berjaya supaya kamu esok berjaya di peringkat seterusnya untuk menjadi uh, warga negara yang berguna kepada agama, bangsa dan dan negara. Jadi oleh hal demikian kamu akan hadapi berbagai-bagai ujian eh ujian uh, yang sebenarnya bersifat untuk membina diri dan karakter diri kamu. Eh jadi kita sabar dan kita sentiasa berfikiran positif, okey dan amalkan adab ataupun aidat yang saya sebutkan tadi dengan dengan sebaiknya. Percayalah apa yang kamu kesusahan yang kamu lalui dari segi belajar bas nanti, kesusahan dari segi pergaulan nanti dan segala-galanya eh kamu akan rasa. Tapi itu asam garamnya. Kamu sabar, kamu hadapi dengan tabah dan sabar, insya-Allah kamu akan berjaya. Yang penting kita kena sabar. Sebab apa? Sesungguhnya Allah bersama dengan orang yang sabar. Eh, dalam Quran sebut tu semua saya tak sebut, saya tak apalah. Eh. <tuk> <tuk> tapi maksudnya kita sabar insya-Allah akan kita akan berjaya. Eh. Jadi kamu sabar dalam kehidupan kamu di UiTM ini, eh, kerana itu yang paling penting, uh, dugaan akan datang macam-macam. Eh, dugaan daripada uh, daripada media sosial contohnya dengan ber -ber berbagai nilai-nilai yang cuba dibawa dan juga uh, dugaan juga kamu masuk dengan persyarah-persyarah kamu yang akan berikan kamu uh, apa tugasan eh. Jadi tugasan itu juga adalah ujian. Selain daripada ujian perusahaan akhir yang akan kamu hadapi. Ya. Eh. Insya-Allah kamu akan berjaya sekiranya kamu eh, dapat eh dapat memegang nilai-nilai aidat yang kita sebutkan tadi. Itu saya punya harapan daripada lah, uh, Dr Azman kepada anak-anak pelajar kita semua. Okey Prof, seterusnya untuk makluman Prof kita ada satu aplikasi baru yang yang telah dibina oleh uh, bahagian awal pelajar dan juga de kerjasama dengan uh, uh, pejabat infrastruktur. Uh, di mana uh, aplikasi ini akan mengukur nilai-nilai uh, uh, yang Prof cakap yang tadi ESI. AIDAT di kalangan pelajar ya Prof. Jadi uh, aplikasi ini akan akan boleh digunakan oleh semua pelajar lah dan data dia kita akan uh, ambil uh, dari semasa ke semasa untuk memastikan pelajar-pelajar UiTM ni mempunyai nilai AIDAT uh, dan ESI yang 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 digariskan oleh UiTM. Jadi saya mohon uh, Prof uh, untuk merasmikan uh, uh, aplikasi ini Prof. Silakan. Ya, terima kasih uh, kerana beri kesempatan kepada saya untuk uh, melancarkan ataupun merasmikan uh, aplikasi yang akan di akan di apa akan digunakan untuk mengukur nilai yang saya sebutkan tadi ya eh, di dalam diri pelajar di mana dengan aplikasi ini kita boleh nilai diri kita dan kita boleh pertingkatkan daripada masa ke semasa sebab ianya merupakan satu uh, juga eh, dalam kehidupan kita yang di mana saya berharap kalau sekiranya Uh, dalam uh, kehidupan kita di kampus ini sebab kita buat penilaian tu 50% apabila kita graduate kita dapat 100% markah dari segi aspek integriti kita eh, kita punya amanah, disiplin dan juga kerajinan kita itu meningkat eh. jadi uh, dengan apa Bismillahirrahmanirrahim pada hari ini di majlis uh, minggu Minggu Destinasi Siswa yang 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 berbahagia ini eh pada saya saya uh, melancarkan eh uh, ESI Index. Sekian terima kasih. So marilah kita sama-sama menyaksikan montaj aplikasi ESI Index. Okey Prof, kita dah uh, di sesi akhir lah. Eh. Jadi sekali lagi saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada Amal. Prof yang, yang sudi um, bersama-sama kita pada hari ini. Semoga apa yang kita bincangkan ini dapat um, manfaat eh. dan pelajar-pelajar dapat mengamalkannya lah. Eh. Sebenarnya yang baik itu dari Allah SWT dan yang tak baik itu daripada kelemahan uh, diri saya sendiri. Jadi kita sudahi. Uh, uh, apa pembicaraan kita ini dengan uh, apabila hitafik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekian terima kasih. Assalamualaikum.